Tumpuan berita malam ini. Pengibaran jalur gemilang tidak hanya pada bulan kebangsaan sahaja. Gangguan seksual pindaan undang-undang perlu dilakukan, libatkan organisasi untuk bertanggungjawab. Dato' Sri Lee lawat lokasi insiden kebakaran di Riam Miri. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Al-Fairiz Jumurin. Pengibaran jalur gemilang perlu dilakukan pada bila-bila masa dan tidak hanya terhad pada bulan kebangsaan sahaja. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Nancy Shukri berkata, langkah mengibarkan bendera Malaysia merupakan tanda kesetiaan kepada negara yang merupakan satu bentuk patriotisme yang perlu diterapkan dalam diri. Pengibaran jalur gemilang tidak seharusnya terhad kepada bulan kebangsaan sahaja, tetapi perlu diteruskan pada setiap masa, terutama sekali semasa peristiwa dan perayaan rasmi negara. Namun, pastikan bendera yang dikibarkan dalam keadaan yang baik dan tidak lusuh sebagai tanda penghormatan. Apatah lagi kalau bendera Malaysia, pastikan ia tidak terbalik. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Jiwa Komuniti Madani peringkat Parlimen Santubong di Maidin Petrajaya pada Ahad. Justru Ahli Parlimen Santubong itu menyeru rakyat Sarawak untuk mengibarkan bendera Malaysia di setiap premis, kampung, rumah panjang maupun kenderaan bagi menunjukkan semangat perpaduan dan sokongan terhadap kedaulatan negara. Beliau juga menyeru agar terus menyokong kempen Satu Rumah Satu Jalur Gemilang 1R1JG untuk memeriahkan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia. Pada kemunjak majlis, Dato' Sri Nancy telah menyampaikan insentif cemerlang NS Parlimen Santubong kepada pelajar-pelajar cemerlang STPM dan SPM serta kepada atlet-atlet sukan Malaysia Sukma daripada Parlimen Santubong yang berjaya menyumbang pingat kepada kontinjen Sarawak. Pindaan undang-undang terhadap gangguan seksual perlu dilakukan terutamanya di dalam sesebuah organisasi bagi memastikan hak individu dapat dijaga sepenuhnya. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Nancy Shukri berkata, undang-undang berkaitan gangguan seksual kini hanya antara individu sahaja dan tiada untuk organisasi. Tapi kalau kita nak mengenalkan undang-undang kepada organisasi, kita perlu membuat pindaan pada undang-undang yang mana kita dapat bukti bahawa organisasi itu tidak melakukan apa-apa untuk membantu kes ini. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media selepas merasmikan program Jiwa Komuniti Madani peringkat Parlimen Santubong di Maidin Petrajaya pada Ahad. Ahli Parlimen Santubong itu menambah langkah tersebut yang melibatkan organisasi perlu dilaksanakan untuk tidak bergantung kepada laporan mangsa manakala organisasi tidak melakukan apa-apa tindakan. So now bagi saya sebagai menteri yang bertanggungjawab, saya akan minta supaya mereka mengkaji ini dan supaya dipinda tambahkan provision itu dalam undang-undang. Jelasnya, pindaan undang-undang ini akan dilakukan di bawah Akta Anti Gangguan Seksual 2022 bagi memperketatkan undang-undang tersebut untuk berlaku adil kepada mangsa gangguan seksual tidak kira lelaki atau wanita di dalam sesebuah organisasi. Baru-baru ini tular apabila seorang pegawai kanan bank di Perak telah melakukan gangguan seksual terhadap seorang pekerja wanita sejak 2021, namun pihak bank telah menafikan berlakunya gangguan tersebut. Turut hadir Pengarah Jabatan Penerangan Sarawak Helmi Hamid. Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin telah mengadakan lawatan ke lokasi insiden kebakaran di Taman Futi Riam pada Jumaat. Insiden kebakaran berlaku pada 30 Mei lepas itu telah menyebabkan kerosakan teruk pada 6 buah rumah teres jenis setingkat. Biarpun tiada di lokasi pada ketika itu, Dato' Sri Lee Kim Shin segera mengarahkan pasukan pusat khidmat beliau untuk memberi bantuan melalui pasukan yang diketuai Kaunselor Jeffrey Pang dan Kapitan J. Ki Hyong untuk turun padang bagi membantu dan mendapatkan maklumat lanjut mengenai mangsa-mangsa kebakaran. Tambahnya, pihak Jabatan Kebajikan Sarawak juga telah dihubungi untuk meninjau situasi dan membuat penilaian menyeluruh terhadap kerosakan yang berlaku kepada 6 keluarga mangsa akibat insiden tersebut. Pada lawatan tersebut, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin itu turut menyerahkan bantuan tunai yang berjumlah RM46,900 kepada 6 keluarga penghuni mangsa yang terbabit bagi tujuan pembelian pakaian harian, pakaian sekolah, peralatan sekolah, kelengkapan tidur, peralatan dapur dan bantuan bahan binaan.
Dato' Sri Lee Kim Chin berharap agar bantuan tersebut dapat digunakan dengan baik untuk membantu keluarga-keluarga terbabit khususnya dalam konteks membaik pulih rumah mereka. Penganjuran Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sehat ANMS terus menggalakkan transformasi sistem kesihatan negara daripada penjagaan pesakit kepada penjagaan kesihatan. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah berkata, hal ini untuk memperkasakan orang awam untuk bertindak ke arah mengamalkan kawalan kesihatan kendiri termasuk meningkatkan kesedaran saringan kesihatan kepada golongan remaja yang berusia 18 tahun dan ke atas. Justru beliau amat menyokong penuh agenda Nasional Malaysia Sehat yang telah diperkenalkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dalam meningkatkan literasi kesihatan dalam pembudayaan hidup sehat dan kebersihan persekitaran. Beliau menyeru agar semua jabatan dan agensi kerajaan sama ada persekutuan dan negeri, agensi swasta, pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan seluruh penduduk Limbang agar sama-sama menyokong agenda tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Majlis Perasmian Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sehat ANMS Daerah Limbang 2024 di Dewan Suara Limbang pada Sabtu. Tambahnya, ANMS juga bertujuan untuk menjadikan rakyat Malaysia yang sehat sejahtera dengan mengamalkan cara hidup sehat seperti melakukan aktiviti kecergasan fizikal, makan secara sehat, bijak tangani stres, tidak merokok dan menjaga kebersihan persekitaran. Selain itu, Ahli Parlimen Limbang itu memberitahu KKM turut mengadakan inisiatif saringan kesihatan kebangsaan NHSI yang merupakan satu lagi inisiatif KKM untuk menggalakkan rakyat Malaysia supaya tampil melakukan saringan kesihatan bagi mengenal pasti risiko dan mengesan penyakit tidak berjangkit di peringkat awal. Oleh demikian jelasnya, penlibatan dan penyertaan secara menyeluruh agensi kerajaan, badan bukan kerajaan, pihak swasta serta rakyat amat diperlukan dan ini selari dengan pelaksanaan ANMS yang menggunakan pendekatan Whole of Nation. Unit Sabercas Jordania diumum sebagai juara pertandingan futsal Carnival Sukan Sabercas Kasus Cawangan Talian 2024 pada Sabtu. Kejayaan manis itu dicapai selepas menewaskan pencabarnya Unit Sabercas Talian Laut A dengan jaringan 4-1 dalam aksi perlawanan akhir. Manakala pasukan Unit Sabercas Talian Laut B pula berjaya menewaskan pasukan Unit Sabercas Bandar Mukah untuk perebutan tempat ketiga dengan jaringan 7-2. Majlis kick-off untuk perlawanan akhir dan penyampaian hadiah telah disempurnakan oleh pegawai dari Pusat Hikmat N57 Telian iaitu J. Keram yang mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telian Royston Valentine di Gelanggang Futsal Kampung Telian pada Sabtu. Ketika dihubungi media, Royston berkata tujuan kasus ini diadakan adalah untuk merapatkan silaturahim dalam kalangan Unit Sabercas Telian sambil mengukuhkan lagi perpaduan dan menghindari kesemua gejala negatif. Jelasnya sifat kesukarelawanan dalam penganjuran aktiviti masyarakat dan aktiviti sebegini turut menjadi wadah untuk membina jati diri dalam membentuk sahsiah kepimpinan dalam kalangan belia terutamanya. Untuk rekod, sebanyak 16 buah pasukan telah berentap dalam pertandingan ini antaranya ialah Unit Sabercas Telian Ulu, Unit Sabercas Sungai Pegih A dan B, Unit Sabercas Kampung Datuk A dan B, USAPED A dan B, Unit Sabercas US3T A dan B, Unit Sabercas Talian Laut A dan B, Unit Sabercas Pekala A dan B serta Unit Sabercas Jordania. Sekian Buletin UKAS bersama saya Al-Fairiz Jumurin. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin dengan VC Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam UKAS. VC Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di 3 laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Kereta Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik.
Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar, di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional, malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.